Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak tunjukkan contoh kita nak buat detail design ni, tapi kita nak buat dimensi kat sini tapi ruang tak ada, jadi kita kena buat detail design kat sini. Jadi macam mana kita nak buat? Okey, dekat model saya dah ada. Saya nak detailkan benda ni. Okey, tak apa, kita akan keluarkan satu model view baru, MV. Kita tekan, kita berikan kat kawasan ni. Okey, lepas tu model V ni kita boleh besarkan dia. Okey, contoh saya nak besarkan paper view, tekan model view. Okey, kalau model view kita nak change, kita tekan kotak silap Ctrl R, dia akan tukar model view, dia akan circle. Okey, ni model view ni saya nak besarkan. Okey, lebih kurang kawasan ni, tapi saya nak besarkan. Kalau Ctrl R, ni 1:30. Saya nak besarkan ni 1:, contoh saya nak besar sikit, contoh Ctrl R, tukar ni, jadi saya nak besarkan 1:16. Okey, 1:16 untuk pembesaran ni, ataupun 1:10 mat. Okey, 1:10 lagi better. Kita ambil kawasan ni. Jadi apa yang saya perlu buat sekarang, saya nak masuk, tak nak bagi ada line kat sini. Tak apa, saya boleh kecilkan dulu sikit. Okey, biar di kawasan ni je. Jadi apa yang saya boleh buat ialah saya tekan layer properties. Saya nak buat satu layer baru, tutup. Okey, satu layer baru tutup ni. Saya tekan line ni, saya masukkan layer tutup kan, lepas tu saya offkan layer tutup tu, tekan apa, jadi dia akan nampak macam ni. Jadi saya boleh buat, saya buat DIM jalan tag, C enter. Saya boleh buat bagi ni, dan sini saya bagi nama mtext, enter. Contoh A. Okey, tulisan ni saya bagi besar sikit, tekan Arial lah. Okey, Arial, size dia saya bagi 7, di 68 7 macam tu tak. Jadi saya bagi, okey, saya tukar analytic saya nak tekan ni. Okey, kita jauhkan sikit, tag number. Okey je, ni saya exportkan dia, saya delete dia belakang tag number ni. Jadi saya remove enter ni. Okey, sorry, MLD enter. Kita cari sini, cari panjang sikit, tag number saya tak nak tekan OK je. Saya tekan explode, saya delete yang ada tag number ni, tekan delete, tekan delete. Okey, ni je, saya dah tinggal nombor ni. Jadi saya buat sini sikit. Jadi ni saya boleh movekan ke sini. Okey, tekan. Okey, ni adalah detail A. Jadi saya boleh tambah MLD, mtext enter. Saya boleh tambah detail A bawah 1:10. Okey, jadi ini justification media center.
detail A ni saya tukar area juga, area size dia 7 sama. Ok, lepas tu kita boleh besarkan. Di sini besar. Detail A 7 ataupun 5 keyboard. Ok. Ok. Jadi saya boleh besarkan sini dan saya boleh buat dimension dia DIM, enter. Saya tekan sini sampai sini, DIM, ALI, enter. Sini sampai sini, kita boleh tahu dimension, DIM, enter. Sini sampai sini, ini DIM, ALI, sini sampai sini 120, dan DIM, ALI, enter. Titik ni sampai 65. Okay, jadi yang ni saya boleh move leader, saya boleh tarik dari sini 65 dan dim RAD, enter. Jadi yang ni saya boleh position kosong, sini pun, yang ni pun sekali semua position saya tukar pada kosong. Ok, jadi yang ada titik perubahan kita tak perlu tukar. L, enter. Dari sini sampai sini. Ok, lepas tu saya kena explode kan dia, sebab bila saya buat kat sini sepatutnya dia ada ruang kosong sini, dia tak boleh bersentuh. Ok, ini adalah contoh saya buat detail drawing untuk bahagian saya buat besaran dan saya buat detail drawing. Kalau lepas ni pun dia akan buat A-bone or show side dan sebagainya. Okay, semoga sedikit perkongsian ini memberi manfaat. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.